Alhamdulillah, hari ini kita dapat menyambung lagi pembelajaran kita dalam mata pelajaran Matematik Tambahan Tingkatan 4. Apa khabar murid-murid cikgu pada hari ini? Cikgu doakan kita semua beroleh nikmat kesihatan dan dilimpahi rahmat Allah SWT sentiasa. Saya, Cikgu Nurbaiti binti Ahmad Zaki dari SMK Siaran Mas Sungai Buloh. Pada hari ini, murid-murid akan bersama cikgu membincangkan tentang petua kosinus, salah satu subtopik dalam bab penyelesaian segitiga. Jom kita lihat dahulu objektif pembelajaran hari ini agar murid-murid dapat mengenal pasti apa yang perlu dikuasai dalam tajuk ini. Objektif pembelajaran bagi tajuk ini, pertama, mentahkik petua kosinus. Kedua, menyelesaikan segitiga yang melibatkan petua kosinus. Dan terakhir, menyelesaikan masalah yang melibatkan petua kosinus. Untuk pengetahuan murid-murid, petua kosinus sesuai digunakan apabila 1. Dua sisi dan satu sudut kandung. Kedua, tiga sisi diketahui. Sebelum kita memulakan sesi pembelajaran pada hari ini, cikgu nak murid-murid sediakan dahulu buku tulis dan pen untuk membuat nota dan catatan tentang topik kita pada hari ini. Diberi sebuah segitiga ABC. Buat satu garis yang akan membentuk 90 darjah menjadikan dua buah segitiga bersudut tegak. Andaikan garis menegak sebagai H dan pembahagi garis sebagai N. Andaikan panjang N ke A ialah X. Oleh itu, panjang N ke B boleh dinyatakan sebagai C tolak X. Kita tahu bahawa segitiga CAN, okay, iaitu X kuasa 2 tambah H kuasa 2 sama dengan B kuasa 2. Segitiga CBN, iaitu kurungan C tolak X tutup kurungan kuasa 2 tambah H kuasa 2 sama dengan A kuasa 2. H kuasa 2 sama dengan B kuasa 2 tolak X kuasa 2 sebagai persamaan pertama. H kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tolak C kuasa 2 tambah 2CX tolak X kuasa 2 sebagai persamaan kedua. Kedua-dua persamaan adalah sama. B kuasa 2 tolak X kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tolak C kuasa 2 tambah 2CX tolak X kuasa 2. Kemudian, jadikan persamaan itu sama dengan sifar. B kuasa 2 tolak X kuasa 2 tolak A kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2CX tambah X kuasa 2 sama dengan kosong. Negatif X kuasa 2 dengan X kuasa 2 boleh dimansuhkan. Setelah kita manipulasikan persamaan tadi, kita akan dapat B kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tolak C kuasa 2 tambah 2CX.
Melalui segitiga CAN, kita tahu bahawa dengan menggunakan rumus fungsi trigonometri, cos A sama dengan X per B. Oleh itu, X sama dengan B cos A. Berdasarkan rumus yang kita manipulasi sebelum ini, iaitu B kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tolak C kuasa 2 tambah 2CX, kita gantikan X dengan B cos A. B kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tolak C kuasa 2 tambah 2C didarabkan B cos A dan kita akan dapat B kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tolak C kuasa 2 tambah 2BC cos A. Kemudian, kita jadikan A kuasa 2 sebagai tajuk utama dan rumus. A kuasa 2 sama dengan B kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2BC cos A terhasil. Murid-murid, kita mulakan pembelajaran pada hari ini dengan mengetahui dalam sebuah segitiga ABC, petua kosinus boleh melibatkan A kuasa 2 sama dengan B kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2BC cos A, atau B kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2AC cos B, atau C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2 tolak 2AB cos C. Mari kita lihat contoh yang pertama bagi segitiga PQR. Soalannya, tentukan panjang sisi PQ bagi segitiga di paparan. Diberi panjang RQ 7 cm, panjang PR 8 cm dan sudut PRQ ialah 46 darjah. Di sini, murid-murid dapat lihat bahawa petua kosinus sesuai digunakan untuk mencari panjang sisi PQ apabila dua sisi dan satu sudut kandung diberikan. Oleh itu, dengan menggunakan petua kosinus, PQ kuasa 2 sama dengan RQ kuasa 2 tambah PR kuasa 2 tolak 2 didarabkan dengan RQ didarabkan dengan PR didarabkan dengan cos PRQ. Kita gantikan nilai yang diberikan menjadikan PQ kuasa 2 sama dengan 7 kuasa 2 tambah 8 kuasa 2 tolak 2 didarabkan dengan 7 didarabkan dengan 8 didarabkan dengan cos 46 darjah. PQ kuasa 2 sama dengan 35.198. Untuk mendapatkan PQ, murid-murid jangan lupa untuk punca kuasa 2-kan jawapan 35.198
0.198 menjadikan panjang sisi PQ ialah 5.933 cm. Kita bundarkan jawapan akhir dengan 4 angka bererti. Baiklah murid-murid, mari kita lihat soalan yang kedua sebagai pengukuhan daripada soalan yang pertama bagi segitiga ABC. Soalannya, diberi panjang AB 15 cm, panjang BC 12 cm dan sudut ABC ialah 115 darjah. Langkah pertama ialah kita perlu melakar segitiga ABC. Setelah dilakar, sekali lagi, murid-murid dapat lihat bahawa petua kosinus sesuai digunakan untuk mencari panjang sisi AC apabila dua sisi dan satu sudut kandung diberikan. Oleh itu, dengan menggunakan petua kosinus, AC kuasa 2 sama dengan AB kuasa 2 tambah BC kuasa 2 tolak 2 didarabkan dengan AB, didarabkan dengan BC, didarabkan dengan cos ABC. Kita gantikan nilai yang diberikan menjadikan AC kuasa 2 sama dengan 15 kuasa 2 tambah 12 kuasa 2 tolak 2 didarabkan dengan 15 didarabkan dengan 12 didarabkan dengan kos 115 darjah. AC kuasa 2 sama dengan 521.14. Untuk mendapatkan AC, murid-murid jangan lupa untuk punca kuasa 2kan jawapan 521.14 menjadikan panjang sisi AC dalam 4 angka bererti ialah 22.83 cm. Mari kita lihat soalan yang ketiga bagi segitiga PQR. Soalannya, tentukan sudut PRQ bagi segitiga di paparan. Dengan mengenal pasti daripada rumus iaitu PQ kuasa 2 sama dengan PR kuasa 2 tambah RQ kuasa 2 tolak 2 didarabkan dengan PR didarabkan dengan RQ didarabkan dengan cos R. Kita gantikan nilai yang diberikan menjadikan 9 kuasa 2 sama dengan 7 kuasa 2 tambah 10 kuasa 2 tolak 2 didarabkan dengan 7 didarabkan dengan 10 didarabkan dengan cos R sama dengan 81 sama dengan 49 tambah 100 tolak 140 cos R. Kita manipulasi rumus dengan membawa negatif 140 cos R ke sebelah kiri untuk menjadikannya positif. Oleh itu, 140
cos R sama dengan 49 tambah 100 tolak 81. Mari kita selesaikan murid-murid. 140 cos R sama dengan 68. Kita jadikan cos R sebagai tajuk utama, menjadikan cos R sama dengan 68 per 140. Dan sudut PRQ atau sudut R ialah 60.94 darjah apabila kita menekan shift cos 68 per 140. Baiklah murid-murid, mari kita lihat soalan yang keempat sebagai pengukuhan daripada soalan yang pertama melibatkan tiga sisi yang diketahui panjangnya. Bagi segitiga MQN. Soalannya, tentukan sudut terkecil bagi segitiga di paparan. Diberi panjang MQ 6.8 cm, panjang MN 15 cm dan panjang NQ 9 cm. Sekali lagi, murid-murid dapat lihat bahawa petua kosinus sesuai digunakan kerana kita tahu ketiga-tiga panjang sisi bagi segitiga MQN diberikan. Oleh itu, dengan menggunakan petua kosinus, MN kuasa 2 sama dengan MQ kuasa 2 tambah QN kuasa 2 tolak 2 didarabkan dengan MQ, didarabkan dengan QN, didarabkan dengan cos theta. Kita gantikan nilai yang diberikan menjadikan 15 kuasa 2 sama dengan 6.8 kuasa 2 tambah 9 kuasa 2 tolak 2 didarabkan dengan 6.8 didarabkan dengan 9 didarabkan dengan cos theta. 225 sama dengan 46.24 tambah 81 tolak 122.4 cos Q. Kita manipulasi persamaan dan nilai theta ialah 143 darjah. Murid-murid, soalan kita masih belum selesai. Kita masih perlu mencari sudut NMQ dan sudut MNQ. Bagi sudut NMQ berdasarkan segitiga, gantikan nilai ke dalam rumus petua kosinus iaitu 9 kuasa 2 sama dengan 6.8 kuasa 2 tambah 15 kuasa 2 tolak 2 didarabkan dengan 6.8 didarabkan dengan 15 didarabkan dengan cos theta dan nilai theta sama dengan 21.16 darjah. Apabila dua nilai sudut telah diketahui, kita tahu
sudut pedalaman suatu segitiga ialah 180 darjah. Oleh itu, untuk mencari sudut MNQ, 180 darjah tolak 143 darjah tolak 21.16 darjah sama dengan 15.84 darjah. Oleh itu, sudut terkecil ialah sudut MNQ sama dengan 15.84 darjah. Alhamdulillah, murid-murid dapat menjawab soalan cikgu dengan baik sekali. Tahniah diucapkan. Bagi yang tidak dapat menjawab dengan tepat, cuba jawab sekali lagi ya. Cuba semak penggantian nilai ke dalam rumus atau reset kalkulator murid-murid sebelum mengira semula. Seterusnya murid-murid, kita pergi pula kepada menyelesaikan masalah melibatkan petua kosinus. Mari kita lihat situasi yang diberikan. Situasi yang diberikan ialah seorang murid berlari 40 minit pada satu laluan yang lurus. Dia kemudian membelok 8 darjah ke kiri dan menyambung larian selama 1 jam 30 minit bagi laluan yang baharu. Jika dia mengekalkan kelajuan 7.6 km per jam, berapakah jarak murid tersebut dari tempat permulaan larian? Berdasarkan situasi, mari kita lihat paparan larian murid tersebut. Murid memulakan larian selama 40 minit pada laluan yang lurus. Kemudian dia membelok 8 darjah ke kiri dan berlari selama 1 jam 30 minit hingga sampai ke garisan tamat. Murid tersebut mengekalkan kelajuan larian 7.6 km per jam. Di sini, murid dapat lihat jarak murid tersebut dari tempat permulaan ke garisan tamat. Cikgu wakilkan sebagai X. Boleh murid-murid beritahu cikgu, bolehkah kita menggunakan petua kosinus? Bagaimana murid tahu petua kosinus boleh diaplikasi dalam mencari jarak X? Ya betul, petua kosinus boleh digunakan kerana kita boleh mencari sudut kandung dan kita juga boleh mencari panjang laluan dengan menggunakan rumus jarak sama dengan laju darab masa. Dengan rumus jarak sama dengan laju darab masa, jarak larian dari tempat permulaan ialah 76/15 km. Dan jarak hingga ke garisan penamat pula ialah 57/5 km.
dengan menggunakan petua kosinus, kita tahu sudut kandung boleh diketahui dengan 180 darjah tolak 8 darjah sama dengan 172 darjah. Oleh itu, dengan menggunakan nilai yang diketahui, kita gantikan nilai ke dalam rumus x kuasa 2 sama dengan kurungan 57 per 5 tutup kurungan kuasa 2 tambah kurungan 76 per 15 tutup kurungan kuasa 2 tolak 2 didarabkan dengan 57 per 5 didarabkan dengan 76 per 15 didarabkan dengan kos 172 darjah. Dan jarak murid tersebut dari tempat permulaan larian ialah 16.43 kilometer. Sebelum berakhirnya pembelajaran kita pada hari ini, mari kita uji diri. Cari nilai X dalam segitiga berikut. Murid-murid diberi 3 minit untuk cuba menjawab soalan ini. Mari kita lihat jawapannya. X kuasa 2 sama dengan 3 kuasa 2 tambah 10 kuasa 2 tolak 2 didarabkan dengan 3 didarabkan dengan 10 didarabkan dengan kos 45 darjah. Oleh itu, X sama dengan 8.159 sentimeter. Tahniah cikgu ucapkan bagi murid yang telah mendapat jawapan yang betul. Mari kita cuba menjawab soalan yang kedua pula. Sekali lagi, murid-murid diberi tempoh masa 3 minit untuk mencari nilai X. Mari kita lihat jawapannya. 5 kuasa 2 sama dengan 8 kuasa 2 tambah 6 kuasa 2 tolak 2 didarabkan dengan 3 didarabkan dengan 10 didarabkan dengan kos X darjah. Oleh itu, X sama dengan 38.62 darjah. Tahniah cikgu ucapkan sekali lagi bagi murid-murid yang dapat menjawab kedua-dua soalan yang diberikan. Baiklah murid-murid, kelas kita telah sampai ke penghujungnya. Apakah yang murid faham tentang petua kosinus? Ya, kita boleh menggunakan petua kosinus apabila dua sisi dan satu sudut kandung atau tiga panjang sisi diketahui. Cikgu mengharapkan murid-murid dapat menguasai topik ini. Sehingga berjumpa lagi pada kelas yang akan datang. Terima kasih.